Sepanjang tempoh 3 tahun pembinaannya, seramai 16,000 tawanan perang maut dan lebih 100,000 buruh dari Asia itu dilaporkan meninggal dunia atau hilang. Ini kisah pilu, kisah tentang landasan keretapi maut yang dibina semasa pendudukan Jepun di Malaya. Mungkin ramai antara kita yang sudah tahu kisahnya, jadi apa yang dipaparkan di sini hanyalah cuma mengimbas kembali apa yang telah terjadi. Semoga cerita ini bermanfaat. Seperti mana yang diketahui, sepanjang tempoh pembinaan landasan ini, tiada yang lebih sukar melainkan kesengsaraan, keperitan dan penderitaan yang tiada penghujungnya. Tiada yang lebih berharga daripada nyawa melainkan membilang hari menanti ajal. Itulah yang boleh diibaratkan kepada buruh-buruh paksa tersebut. Mengikut catatan sejarah, selepas selesai penaklukan Jepun di Tanah Melayu dan Singapura pada Februari 1942, negara matahari terbit itu mula merencanakan pembinaan landasan keretapi sejauh 415 km yang merangkumi 60 stesen dari Thailand ke Burma bagi meluaskan penaklukan rantau itu sehingga ke India. Seramai 68,000 tahanan perang British, Australia, Amerika, New Zealand dan Belanda, manakala 200,000 lagi buruh paksa India, China dan Melayu terlibat dalam pembinaan landasan maut itu. Sepanjang tempoh 3 tahun pembinaannya, seramai 16,000 tawanan perang maut dan lebih 100,000 buruh dari Asia itu dilaporkan meninggal dunia atau hilang. Sepanjang tempoh 1942 hingga 1946, sebanyak 72,000 rakyat negara ini menjadi buruh paksa, namun hanya kira-kira 30,000 orang sahaja selamat pulang. Seterusnya, antara negara-negara Asia yang terlibat adalah datang dari Burma, Jawa dan Tanah Melayu. Kemudian pada tahun 1942, Perang Dunia Kedua telah berlaku dan kejatuhan ke Tanah Melayu, Singapura dan Indonesia. Oleh yang demikian, tahanan perang digunakan oleh pihak Jepun bagi merealisasikan impian mereka dalam mencapai kejayaan semasa zaman peperangan tersebut. Tenaga dan kudrat telah dikeras sepenuhnya siang dan malam. Kebanyakan tahanan yang meninggal dunia disebabkan berbagai penyakit antara lain seperti taun, malaria, beri-beri dan keletihan. Hukuman fizikal bagi mereka yang dinilai kerana lalai dalam kerja atau melakukan kesalahan diperlakukan dengan sangat kejam, dan sebagai hukuman mereka yang sakit dan tidak dapat bekerja tidak akan diberikan makanan. Sekitar tahun 1942 sehingga 1943, kebanyakan tahanan perang terpaksa membina landasan keretapi ini hidup dalam keadaan yang dahsyat. Tahanan bekerja di bawah kudrat yang melampau. Keadaan kerja yang begitu teruk di samping menerima seksaan dari pihak Jepun. Menurut buruh yang pernah bekerja di sini, suatu hari mereka dipelawa oleh penghulu kampung mereka untuk bekerja di Thailand. Mereka dijanjikan dengan kehidupan yang lebih baik di sana. Setelah menempuhi perjalanan kereta api selama berhari-hari, mereka terkejut kerana akhirnya mereka ditempatkan di tapak pembinaan untuk menjadi buruh. Mengikut apa yang diceritakan oleh seorang saksi yang berasal dari Mukim Buluh Kasab, Segamat Johor, menceritakan sendiri tentang peristiwa ini, di mana di kampungnya seramai 24 orang anak muda termasuk dirinya telah terpikat untuk menerima tawaran kerja tersebut kerana mereka sebenarnya tidak mengetahuinya. Namun pada setelah projek ini siap, mereka yang dapat kembali dengan selamat adalah cuma 4 orang sahaja. Diceritakan dalam sehari lebih terdapat hampir 30 orang yang terkorban, dan yang kejamnya lagi, mayat mereka dikuburkan dalam satu lubang yang besar berhampiran dengan landasan itu juga. Alatan yang digunakan untuk menggali tanah dan batu pada kedalaman 20 meter dengan hanya peralatan yang terhad. Mereka menggunakan tukul seberat 8 paun, batang paip keluli, bahan letupan dan penyodok. Sebahagian besar bahan buangan telah dikeluarkan oleh tangan yang menggunakan bakul rotan dan guni beras yang digantung antara dua tiang. Kemudian rekod kematian sebenar yang dicatatkan adalah lebih tinggi daripada apa yang direkodkan. Tekanan dari pihak Tokyo memaksa tentera-tentera Jepun memaksa ribuan buruh untuk mempercepatkan
kerja-kerja pembinaan landasan. Tenaga manusia dikerah tidak henti-henti. Namun pada hari ini kerajaan Burma telah mengambil inisiatif untuk memelihara aset sejarah ini dan dijadikan tempat pelancongan. Di Thailand, segerombolan pelancong asing dilihat berduyun-duyun ke landasan dan jambatan yang masih beroperasi. Ia juga sama seperti yang digambarkan dalam filem The Bridge Over the River Kwai. Kanchanaburi merupakan salah satu stesen landasan yang terletak kira-kira 3 jam dari Bangkok dan terkenal sebagai destinasi pelancongan di negara tersebut. Menurut pegawai pelancongan Thailand, negara itu memperoleh pendapatan sebanyak 2.4 juta baht pada tahun lalu hasil pelancongan di Kanchanaburi. Selepas perang tamat pada tahun 1945, landasan tersebut menjadi hutan belantara dan ditinggalkan begitu sahaja. Ada juga pendapat yang mengatakan setelah perang kerajaan Jepun telah membayar pampasan sebanyak RM207 bilion pada kerajaan Malaysia pada tahun 1990-an. Wang itu diberi kepada kerajaan Malaysia dan kerajaan Jepun tidak terlibat secara langsung dalam pengagihannya. Dalam kalangan mereka yang masih hidup dan dapat kembali ke tanah Melayu, terlintas dalam fikiran untuk menubuhkan persatuan bagi memperjuangkan nasib mereka. Matlamat mereka adalah untuk menuntut gaji yang belum diberikan, menuntut kerugian, membela nasib buruh paksa, menuntut allowance kerja dan lain-lain lagi. Oleh itu, pada awal tahun 1958, iaitu lebih kurang 12 tahun setelah mereka kembali ke tanah Melayu dan kerana sikap kerajaan yang dingin, maka jawatan kuasa penaja Persatuan Bekas Buruh Paksa pun telah ditubuhkan. Ini adalah suatu kerjasama daripada bekas buruh-buruh paksa itu dan waris-waris mereka. Dengan itu, tuntutan pertama persatuan ini adalah wang baki daripada hasil jalan kereta api maut Siam Burma tersebut. Sejarah buruh paksa ini menunjukkan kepada kita bahawa eksploitasi dan penyiksaan kepada golongan buruh atas kepentingan ekonomi bagi segelintir pihak sudah pun berlaku sejak dahulu lagi. Bahkan ia lebih teruk daripada apa yang terjadi kepada pekerja-pekerja sekarang. Meskipun begitu, ia tidak sesekali mematahkan semangat perjuangan mereka untuk terus bersatu dan menuntut apa yang sepatutnya diberikan kepada mereka. Malahan sehingga ke hari ini, bekas buruh dan waris-waris mereka masih memperjuangkan hak-hak mereka. Sejarah ini juga menggambarkan bahawa penindasan kepada golongan buruh tidak akan mengenal warna. Ia akan terus dilakukan selagi terdapat pihak yang ingin mengaut keuntungan tanpa memikirkan kebajikan pekerja. Justru para pekerja seharus sama-sama bangkit melawan penindasan. Sekian, terima kasih.